Rancangan dari naskah majalah Pesona Pengantin terus ke kaca televisyen anda, terus ke hati anda. More than dekat 20 years in the wedding industry. Kalau boleh, setiap orang nak kahwin sekali seumur hidup. Betul. So, mesti nak yang puas grand. Hati, yang grand. Bila sanding tu memang saya memilih konsep tradisional. Tapi bila kita menggunakan pakar, dia jadi lagi wow-wow-wow lah macam yang Fatin cakap tu. Pesona Pengantin, momen perkahwinan bermula di sini. Pesona Pengantin, hanya di Slot Dewi.